Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara sekalian, selamat kita bertemu lagi dalam majlis ilmu pada malam ini. Saya mengharapkan anda semua bersedia untuk mendapat satu lagi berita terkini tentang minuman air. Sebab banyak yang saya dah buat dulu-dulu, hampir 2-3 tahun lepas pun ada topik-topik yang sampai ramai juga follower. Cuma saya nak update lagi, saya nak pertingkatkan. Sebab malam ni menceritakan tentang panas dan sejuk pula, tentang air minuman kita, boleh? Okey, kalau anda dah bersedia, kalau sempatlah, sila tekan share, tekan like, tekan love. Sebab cinta merupakan salah satu daripada penawar kepada semua jenis penyakit. Saya ulang sekali lagi, love is a cure for many illnesses. Kalaulah anda tahu. Sebab itulah Bismillahirrahmanirrahim, Yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Dua kali diulang dalam Al-Fatihah, betul? Dengan itu, saya mulakan dengan fahaman sama ada anda nak pilih siapa tulis lagi sekali kat sini. Tadi saya dah baca, tapi kalau berkesempatan untuk online yang belum baca, siapa yang suka air panas ataupun air suam, siapa pula yang suka air sejuk, yeah? Dan ada juga ramai yang kata air suhu bilik, maksudnya room temperature, tak ada masalah bagi air. Nanti malam sikit lagi you akan tahu sama ada yang mana yang sesuai ataupun tidak sesuai, dan lain orang lain dia punya kesukaan dan juga dia punya keserasian. Setengah orang tadi tulis, kalau saya ambil air panas pagi-pagi tu, saya akan dapat sakit tekak, ya. Saya dapat masalah perut punya, jadi apa, macam sakit, macam gastrik pula. Ada setengah orang pula kata kalau dia tak kena air sejuk, dia tak boleh minum langsung pun. Sebab itulah manusia ni seronok kita cerita, sebab kita semua berbeza-beza, betul? Baik, dah ramai tulis saya suka air panas, saya suka suam-suam, suam kuku saja, that means sikit saja, ada panas atau sejuk pun okey. Saya suka ramai pula air suam malam ni, kenapa eh? You all tahu ke kenapa tu? Ataupun disebabkan oleh tabiat, kebanyakan kita ada tabiat. Baik, kita mulakan dengan jumlah air dahulu. Yang penting pada malam ini ialah sama ada you kata panas atau sejuk, kita akan selesaikan juga malam ni dan jangan kita bergaduh, okay? Tetapi yang penting faktanya ialah you kena cukup minum. Yang penting ialah secukupnya. Ramai orang kata kita terdiri daripada 65 hingga 70% daripada air. Tapi ada juga guru-guru ataupun wellness punya konsultan atau mazhab-mazhab tentang kesihatan ni, dia kata kita tak diperbuat langsung daripada air, kita diperbuat semuanya daripada electrolyte. Betul pula dia kata electrolyte. Electrolyte tu termasuklah ada bahan-bahan seperti mineral, trace mineral, sodium, potassium, magnesium, all this yang mustahak lah kan, kalsium dan sebagainya. Tapi saya selalu persoalkan kalau guru-guru yang terlalu taksub ataupun ekstrim ni, kita kena tanya balik Al-Quran adalah merupakan petunjuk kita. Kalau Rasulullah SAW pun minum air, you kalau kata air tak mustahak, something is wrong. Satu. Nombor dua, yang penting ialah kita kena tahu sama ada air itu mencukupi atau tidak. Jadi, secara tak langsung, selalunya orang rekomen sampai dia terus kata 2.6 untuk liter untuk orang perempuan, 3.5 untuk orang lelaki. Kalau kita orang Asia, lain daripada orang Barat tu tak? Orang Negro, orang yang Afrika yang besar-besar tinggi-tinggi itu, dia lagi apa orang panggil? Banyak kepulan air, betul tak? Kita baru 50 kilogram, jadi eloklah kita ambil sebagai purata kali 30 cukup, supaya kita tak merosakkan badan kita kalau tak cukup langsung. Jadi kalau saya 70 kilogram kali 5, kali berapa saya kata, kali 30, so that's about 2100, betul? 7 kali 3 2100 mil, berarti 2.1 liter sehari. Itu kalau average. Tetapi kalau saya duduk tempat panas, saya kerja di tengah-tengah padang, berkebun, bersawah padi, kan sawah padi kan tak ada pokok kat atas semua. Jadi mungkin you perlukan 3 liter, betul. Jadi lebih kurang berapa? 70 kilogram kali 40 mil. Okey. Apapun dengar, yang paling senang kalau you terlupa you dah minum berapa banyak ataupun cukup tak cukup ialah tengok air kencing je.
Okey, ini secara biasa, secara kampung, kalau kencing you dah warna kuning, dah warna sampai nak gelap, itu berarti you tak cukup. Tak salah fikir you ada masalah, ada darah, tak ada darah, itu penyakit. Ini kebiasaan hari biasa. Kalau you tengok air kencing you dah putih, bukan putih, maksudnya bening. Bening tu maksudnya jernih betul, bersih, sama warna dengan dalam toilet tu, toilet pun bersih, air you pun bersih, cukup. Tak usah duk gaduh you over ke under ke sangat kan. Kecuali kalau you dah bersih, putih, clean, dan you pula tak dahaga, saya ulang, you pun tak dahaga, cukup dulu. Jangan nak pergi tunggang lagi satu botol, nak pergi minum lagi 2-3 gelas. Sebab apa? Ada juga masalah yang saya nak habis awal-awal dulu ialah dipanggil hyponatremia. Terlalu banyak air you minum sehingga kan terkencing-kencing. Memang ada orang rekomen saya macam tu kan. Saya dulu pun, saya suruh you minum sampai tak kira saiz badan semua, minum je. Tetapi kalau over sangat, air kencing pun dah putih bersih, dah clear, dah jernih, you minum lagi 2-3 botol, berarti you mencari sedikit masalah di mana di dalam badan you sodium akan berkurangan. Apabila sodium jatuh, you ada dan selalunya akan mendapat masalah seperti pening kepala, nak pitam, setengah orang memang pitam pun disebabkan terlalu banyak sangat air dalam badan, kencing punya kencing sampaikan you dah tak ada elektrolit yang balance dalam badan. Okey, itu sebagai mukadimah. Faham? Sekarang tiba masanya yang you tunggu-tunggu, sama ada you nak ambil air panas atau air suam, ataupun air suhu bilik, temperature, suhu bilik, ataupun air dingin, air sejuk. Saya habiskan dengan air sejuk dulu, dengar faktanya, lepas tu buat keputusan. Nombor satu, memang dalam sukan digalakkan minum air panas, air sejuk, tetapi kalau boleh jangan terlalu banyak sebelum bersukan. Okay, you digalakkan minum air selepas bersukan. Sebab apa? Didapati bagi mereka yang terlalu banyak minum sebelum bersukan, terutama sekali bersukan yang berat seperti main badminton ke, masuk gym ke sebagainya, dia boleh lagi sekali masalah electrolyte tadi terlalu dilute, terlalu cair sehingga kan tidak boleh berfungsi dengan baik. Minum, kena minum. Kalau dahaga, saya ulang, kalau dahaga tak kira masa mana, minum. Okay, tak payah bergaduh dengan siapa-siapa. You jangan nak bagi alasan apa-apa. Bila rasa dahaga sikit je, dah mula minum. Jangan dahaga terlalu dah lambat baru nak minum. Okay, baik, itu satu. So lepas sport minum, bagus, air sejuk. Sebab apa? Penggantian air waktu sukan, kita banyak berpeluh sampai kadang-kadang 1 liter dah habis air badan kita tu, maka kita kena ganti dengan lebih segera. Kalau kita minum air panas, kan kita tak boleh minum gagap-gagap ataupun tak boleh cepat nak cover balik dalam masa setengah jam. Tapi kalau air sejuk, dalam masa 5-10 minit, kita boleh cover balik. Faham? Air yang telah kita keluarkan tadi. Kadang-kadang sampai 2 liter pun setengah orang air dah habis. Minum pun tak cukup masa sukan tadi, kan? Okey, faham. Itu satu. Sebab tu dalam bersukan, kalau anda tengok orang main hoki, selalunya bila ada break ke, bunyi whistle ke, orang tengah injury kat tengah padang, yang lain tu lari pergi cari air kat tepi-tepi tu. Pasal dia orang tahu kalau tak cukup air, dia tak boleh perform. Sebab air diperlukan untuk performance. Nombor satu. Nombor dua, kalau air you tak cukup, belah-belah pagi tu, kalau you tengok, air mata kita yang bengkak-bengkak tu, selalunya air yang dingin sedikit dia boleh, kalau sama ada you minum sikit tapi you sapu dengan air yang sejuk tu kat mata-mata yang bengkak-bengkak tu semua, dia boleh tighten balik, dia boleh, orang panggil apa, kuatkan balik, mantapkan balik. So minum air masa tu, air sejuk boleh juga kalau mata you bengkak. Kalau mata macam biasa, tak payah minum air sejuk sangat. Okay, sebab lagipun belah pagi pula tu. Number seterusnya, kalau air sejuk ni masa you demam, masa you badan you temperature dah naik, nak sejukkan, yes. Terutama sekali kanak-kanak kita yang dah demam sangat, you bagi air sejuk, lepas tu you bagi air, apa tu, you pedap dia ataupun you demah dia atau you mandikan dia dengan air yang agak dingin. Janganlah sejuk macam ais pula. Lepas tu dalam keadaan cuaca yang paling panas, air yang dingin boleh dibenarkan you minum. Lagi
untuk you hilangkan masalah heat stroke. Tahu heat stroke tak? Orang yang terlalu lama kena panas, lepas tu dia banyak terlupa nak minum air. Kalau lama kelamaan dia boleh stroke, dia boleh pitam disebabkan air tak cukup. Air yang cepat diminum masa ni, kalau dia masih segar atau bukan segar, masih dia sedar, kita nak segarkan dia, maka kita bagi dia air dingin sebab cepat sikit dia boleh masuk dan banyak dia boleh masuk dalam masa yang singkat sebab emergency. Faham? Lepas tu bagi mereka yang kalau darah nampak tinggi sangat, darah tinggi tu masa pening-pening kepala semua tu, air sejuk boleh menurunkan blood pressure. Faham? Okey. Ni kalau tak sempat nak, anda terlupa ubat ke apa-apa pada hari tu. Dan last sekali ialah apabila you nak segarkan masa you tengah katakan mengantuk ataupun you tengah ni lah rasa macam tak boleh fokus dan sebagainya, air dingin dan basuh muka dengan air yang sejuk adalah lebih baik daripada air yang suam atau air panas. Okay, setakat itu dulu untuk masalah satu lagi yang you pun kena risau tentang kalau you terambil air sejuk banyak sangat, ni you kena check ya, ada isu-isu yang meningkatkan inflamasi. Terkenal dengan air sejuk meningkatkan inflamasi. Lepas tu kalau you tengok orang yang ada masalah asma atau masalah infection respiratory tract, masalah paru-paru, kalau banyak sangat minum air sejuk tidak bagus, memanglah kan. Dan seterusnya dia boleh menyebabkan lebih banyak mucus. Mucus tu lendir, boleh terjadi kalau banyak minum air sejuk. Lepas tu dia juga boleh menurunkan heart rate yang tak sepatutnya. Patutnya menurunkan heart rate tu bagus, tapi kalau you biasa-biasa dah normal heart rate, lepas tu tak pasal-pasal nak turunkan lagi. Sebab apa? Bila minum air sejuk, dia menstimulasikan, merangsang satu nerve namanya vagus nerve. Vagus nerve ni selalunya datang daripada liver kan, orang yang ada sakit-sakit bau belah kanan disebabkan masalah liver semua tu, nerve yang sama di belakang liver kita tu nama vagus, yang agak cukup luas dia punya kawasan rangsangan dia. Bahayanya kalau terlalu banyak air sejuk, dia merangsang dan agak bahaya kalau salah kontrol air sejuk ni. Faham? Okey. Ada juga setengah orang tak boleh minum air sejuk, dia menyebabkan rasa loya, ada setengah tu sampai muntah. Ini agak jarang berlaku tapi boleh berlaku. Ada orang kalau air sejuk dia memicu ataupun rangsangkan masalah vertigo. Tahu vertigo yang rasa berpusing siling tu, ataupun boleh rasa ringan kepala, dizzy. Akhir sekali boleh dapat sedikit orang panggil apa, body kita kalau nak jadi acidic, kalau air sejuk dia lebih acidic. Jadi fakta-fakta ni you ingat dulu, you ingat dulu. Sekarang saya cerita tentang air suam pula, boleh? Baik, air suam pula, kenapa ramai tulis kat sini ni dia suka air suam? Mungkin disebabkan oleh saya kata apa tadi, tabiat ataupun orang tua-tua yang bagi petua. Cuma orang tua-tua selalunya tak bagi scientific evidence. Ada beberapa kajian mengatakan, okay, nombor satu, air suam meningkatkan digestion. Dia meningkatkan pencernaan makanan. Ya, jadi soal efficiency, lebih efficient untuk mereka yang ambil air panas, minum air panas ya. Dan dia ada kaitan dengan detox juga, okay? Maksudnya menyahkan bahan-bahannya kumuhan yang tak bagus dalam badan kita. Dan ada orang claim kata dia meningkatkan fat metabolism, tapi ada orang berdebat mengatakan macam mana air pula boleh menyebabkan minyak, fat kan minyak, metabolisme. Kadang-kadang Tuhan tu maha kaya, dia dalam badan kita lain dia punya konsepnya. Kalau kat luar memanglah dia campur air dengan campur dengan minyak, dia tak akan bertembung kan. Tapi dalam badan macam kita ambil air ni minuman orange atau lemon-lemon yang asid kat luar, bila masuk badan dia jadi alkaline. Jadi ada kajian mengatakan fat metabolisme pun bagus, meningkat. Dan juga setengah orang sampai mengatakan kalau ambil air panas tu lebih senang dia menguruskan badan.
slimming, okay? Bagi saya tidaklah begitu fakta yang terlalu tepat. Sebab apa? Kalau makan masih tak jaga, you minum air panas, air suam macam mana pun boleh impact sebab dia panas sedikit, tetapi tidaklah begitu tinggi dia punya impactnya. Cuma you akan berkurangan masalah sembelit kalau ambil air panas. Bagus. Satu lagi, dia akan meningkatkan masalah kalau you dalam kemurungan. Dahsyat ya. Orang yang minum air panas, katanya kalau termasuklah minum kopi ke tea, tapi maksud saya hari ini air kosong yang panas pun, bila dia minum betul-betul, dia akan berkurangan masalah depression. Maksudnya moodnya akan meningkat, orang yang minum air panas, air suam ni. Seterusnya, lebih cepat asimilasi makanannya berbanding dengan air sejuk. Kalau air sejuk tu, kalau masuk dengan makanan pun semua sejuk, dia hampir lebih daripada 3 jam untuk memproses. Tapi kalau semuanya panas dan suam, termasuk air sejuk pun suam, bukan you makan dengan dan minum sekali ya. Minum tak dibenarkan you minum bersamaan dengan makanan. Tetapi katakan you tadi dah minum air panas setengah jam sebelum you makan, lepas tu you makan pula benda-benda yang suam, you punya asimilasi untuk dia proses tu lebih cepat daripada kalau semuanya sejuk belaka. Faham-faham? Ya, makanan bersejuk, minuman bersejuk. Baik. You akan berkurangan masalah bloating, masalah angin, masalah kembung kalau ambil air suam. You akan lebih merasa badan kita lebih warm. Warm tu maksudnya suam, baguslah sebab body kita pun bukan sejuk kan, 37 degree centigrade. Betul tak? 98.6 degree Fahrenheit. So agak panas juga badan kita, betul? Baik, sebab tu you tengok air kencing kita kan dia panas. Dia bukan sejuk, okay? Dia suam. So seterusnya, number seterusnya ialah, dia kalau bandingkan dengan air panas, kalau you ambil satu gelas air suam, you ambil satu gelas air sejuk, dari segi hydration untuk memasukkan balik air kita lebih cepat, absorptionnya ialah air panas. Maksudnya air suam banding dengan air sejuk. Cuma saya kata apa tadi, kalau kelang kabut, kalau lepas game, lepas sukan, you dah terkeluar lidah punya dahaga dan sebagainya, saya minta you minum air sejuk dahulu pun tak apa. Pasal apa? Nak habiskan air panas ni lambat, jadi kita tak boleh ada masa, takut terlambat nak gantikan air. Itu dalam sukan. Tapi hari biasa, air suam, take your time, minum-minum, lebih bagus. Dia meningkatkan enzim, kan badan kita perlukan enzim, hormon semua tu, perlukan pembawa dia. Pembawa maksudnya carrier dia terdiri daripada air. Right? Baik, seterusnya. Boleh mengurangkan kolesterol dan obesity. Memang banyak kajian mengatakan air suam lebih baik. Okay. Dan kalau dicampur dengan lemon, selalunya air panas lemon, dia boleh membantu untuk orang diabetes pun dan orang yang ada high blood pressure, disebabkan dia boleh mengurangkan masalah kolesterol. Okay. Baik, seterusnya, saya dah kata tadi dia mengurangkan mucus kalau bandingkan air sejuk. Air sejuk senang keluar mucus, lendir kalau ada sinus dan sebagainya kan. Kalau orang sinus, orang yang selalunya ada masalah bersin dan sebagainya, lebih baik air suam daripada air sejuk. Dan dia mengurangkan inflamasi kalau berbanding dengan air sejuk, meningkatkan inflamasi. Okey, dan dia mengurangkan sore throat, sakit tekak ataupun yang rasa macam luka-luka tu, jangan terlalu panas lah. Tapi air suam bagus. Bahkan siapa yang sakit tekak zaman sekarang ni, kalau belum you confirm buat test apa-apa pun, minum sikit demi sikit, sip the water, hirup dia dalam berbentuk air suam lebih baik. Okay, sampai hilang sakit tekak. Selalunya kalau saya sakit tekak, saya minum air yang agak lebih panas daripada suam. Panas sedikit lagi. Macam you tak boleh minum terus, you kena hirup sikit-sikit je. Yang tu bagus. Jangan sampai terbakar pula kan. Baik, seterusnya, you punya kembung, saya dah cerita tadi, you punya masalah sembelit pun kurang, sleep, tidur lebih baik kalau you belajar minum air panas. Cough and cold, batuk dan sesama. Dan last sekali, ramai orang kata kalau dia minum air suam, dia lebih rasa puas, maksudnya lebih senang, rasa macam penuh. Faham tak faham? Okay, maksudnya dia tak rasa lapar lah lepas pada tu kalau bandingkan dengan air sejuk.
Okey, baik, kita dah habis. Masalahnya ialah ada beberapa waktu yang you jangan nak minum air suam ke air sejuk pun tak jadi hal, iaitu sebelum tidur. Jangan minum air banyak sebelum tidur, sebab nanti tidur you terganggu. Itu you faham lah. Nombor dua, kalau masa you tengah buat exercise gila-gila tu, jangan terlalu banyak minum. You cuma hilangkan dahaga, boleh. Right. Seterusnya, kalau urine you dah memang bersih, maksudnya jernih habis, you tak payah nak minum banyak-banyak lagi lepas pada tu, kecuali kalau you masih dahaga. Faham? Dan kalau you ada masalah makanan yang terlalu pedas dan sebagainya, tak payah minum air yang inilah, air sejuk biasa ni ataupun air suam ni pun tak banyak beza sangat. Yang penting ialah air itu tidak menghilangkan sangat you punya rasa pedas tu, kecuali kalau you tambah dengan makanan lain sedikit untuk menghilangkan rasa pedas tu. Ramai orang kalau dia pedas, dia cari air. Air sebenarnya tidak, bukan sebenarnya jawapan untuk menghilangkan pedas tu. Tapi ramai orang rasa lebih lega sikit lah. Itu psikologi. Sebenarnya air tidak menghilangkan you punya capsaicin. Capsaicin tu adalah yang menyebabkan rasa pedas. Okay. Tadi saya dah kata, sebelum, semasa dan selepas makan, jangan minum air banyak-banyak, kecuali kalau you dah terlekat. Memang tak dibenarkan minum air pun, disebabkan kita selalu merasakan nanti hydrochloric acid you pun jadi cair, air terlalu banyak lah badan, susah nak apa tu, proses you punya makanan, terutama sekali kalau tinggi protein, susah benda tu nak dileraikan nanti, terlalu dilute you punya hydrochloric acid. Orang yang ada GERD dan sebagainya, masa makan tu jangan terlalu cairkan you punya hydrochloric acid. Okey, cukup dulu pada malam ni. Jadi keputusannya you dah dapat sekarang. You dengar tadi, you rasa-rasa jawapannya apa? Yang mana yang lebih tepat? Jawapannya ialah air suam. Okey, paling-paling busu pun air, orang panggil apa? Air suhu bilik, room temperature. Lebih abdal dibandingkan dengan air sejuk. Okey. Zaman-zaman dulu saya kata air jangan dimasak, takut tu air tu dipanggil air mati dan sebagainya. Betul juga. Contohnya kalau air zam-zam tu kalau you masak, rugilah dia punya gelombang semua. Namun kalau you takat jadikan dia cuma air jadi suam sahaja, ataupun kalau you dah masak mendidih, lepas tu you sejukkan dia balik, no problem. H2O tu masih lagi terjamin. Jadi itu antara updating saya daripada zaman-zaman dulu. Saya kata air tak boleh masak langsung, tapi zaman sekarang baru saya tahu sedikit lagi, iaitu air boleh dimasak dengan syarat bila nak minum tak boleh panas menggelegak lah, of course. Suam dan room temperature is the best. Jumpa lagi di majlis yang terdekat. Doakan kepada family anda sekalian. Saya dengan ikhlas inginkan anda semua hidup bahagia di dunia dan akhirat syurga. Let go and feel good all the time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dr. Nurdin Darus. Dulu pernah bekerja di Majlis Sukan Negara, Jabatan Sekretari di Universiti Hospital. Dan lepas tu saya buat corporate program, tapi Tuhan bagi rezeki kat saya untuk kena kanser pada 2001. Bukanlah seronok, tetapi pengalaman. Kali kedua saya kena relapse pada 2012. Di pengalaman tu saya nak share dengan anda, kalau anda bermasalah berpenyakit ataupun sama ada dari segi fizikal ke mental, tak jadi hal, asalkan you nak merubah hidup you. Dan bagi mereka yang belum sakit pun, paling mustahak untuk mempertahankan, menghindar daripada kena sakit. Tapi insyaAllah dalam program yang dinamakan D&D Well for Life 90 Day Challenge, maksudnya 90 hari punya cabaran ni untuk meningkatkan kesejahteraan dan kesihatan hidup anda. Mau tak? Okey, apa yang dia akan dapat dalam program tu? Nanti kita akan ajar teknik-teknik macam mana nak menyelesaikan masalah penyakit dulu secara alami. Kita fokus kepada penyakit yang serius dulu. Cancer lah, diabetes, high blood pressure, you know, kolesterol, jantung,
jantung, untuk autoimmune terutama sekali, arthritis, gout, masalah hormon dan sebagainya. Yang penting ialah kalau anda bermasalah emosi pun boleh kita tolong bantu. Yang penting sekali ialah teknik tu. Kita kena bagi kat you dalam masa 90 hari ni, seminggu demi seminggu, saya semacam coach you, iaitu teknik macam 7 day living, teknik 7 prinsip macam mana orang boleh sihat walafiat sepanjang hayat. Kita kena belajar orang Okinawa daripada Jepun apa yang dimaksudkan dengan ikigai. Saya akan ajar juga macam mana nak cari hala tujuan hidup. Ramai orang stres sangat sekarang ni, dan kita sediakan doktor-doktor juga untuk bersama bantu you supaya kita semua boleh sama membantu menjadi sihat walafiat, merubah daripada sekarang kepada benda-benda ataupun ilmu yang baru untuk menyihatkan body secara mental dan fizikal. Okay.